Okey, sekarang kita nak mulakan masakan kari sotong, versi nasi kandar. Bahan-bahan yang kita perlukan nak buat kari ni biasanya buah kari, lepas tu serbuk cili, serbuk kunyit, bawang putih, bawang merah, tomato, lada besar, daun kari, daun ketumbar. Dan menu utama dia ni nak buat kari ni sotong, telur sotong. Sotong dan santan lah, santan dalam 200 gram. Terus ni kita panaskan minyak. Masukkan bawang putih, dan bawang merah. Bawang putih tu dia tuang dalam 4 minyak. Kali 15 lah. Bawang merah tu juga satu biji lah. Masukkan dalam kari. Dalam 3 dekat. Wangi. Masukkan tomato dengan lada besar. Kalau kita dah garing nanti, kita masukkan air, sikit air. Okay, kita masukkan rempah. Rempahkan ikan, serbuk kunyit dan serbuk cili. Okey, setelah rempah dah siap minyak, kita boleh masukkanlah telur sotong ni. Ada 2 jenis. Satu kala merah, satu ni kala putih. Okey, kita masukkan garam, sedikit garam. Gula tak pakai apa. Sedikit garam. Kali ni tak pakai gula kali tu, saya dah pakai sedikit je. Ini maksudnya. Garam jangan banyak. Sikit-sikit apa, sikit-sikit kita tambah. Sikit je. Ini kita masukkan santan dalam 150 gram ke 200 gram. Masukkan daun ketumbar. Okey. Dah boleh tutup api dah. Terbaik.